سبد رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Maksudnya, seorang mukmin yang kuat itu lebih baik dan lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada seorang mukmin yang lemah. Jom sertai kelas taekwondo di Masjid Wilayah Persekutuan bermula Julai 2020 ini, dikendalikan oleh para jurulatih bertauliah daripada International Taekwondo Federation ITF. Kelas dibuka kepada lelaki dan perempuan pada semua peringkat dewasa dan kanak-kanak setiap minggu selama 2 jam di Dojang at MWPKL, Laman Hidayah, Masjid Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Yuran penyertaan bulanan serendah RM50 hingga RM100. Ayo, jangan ketinggalan. Untuk maklumat lanjut, sila hubungi 012-553-4502 atau hantarkan email ke itf.imam@gmail.com. Jumpa anda di sana. Inilah Taekwondo.